nak membahaskan ataupun menceritakan satu lagi spesies haiwan dalam pengkelasan serangga untuk pengetahuan muslimin dan muslimat yang dimuliakan haiwan darat yang terbesar yang kita bincangkan pada pertemuan yang lalu adalah gajah. Haiwan darat yang paling kecil dan paling banyak di atas muka bumi ini kategorinya adalah serangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اصلح لنا شاننا كله ولا تكلنا الى انفسنا طرفه عين ولا اقل من ذلك يا نعم المجيب اللهم انا نسالك خير هذا اليوم فتحه ونصره ونوره وبركته وهدى ونعوذ بك من شر ما فيه وشر ما بعده حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلنا وهو رب العرش العظيم الحمد لله مرحباً sama-sama kita memanjatkan kesyukuran ke hadrat Allah Subhanahu wa taala atas limpah rahmat dan keizinannya masih lagi diberikan peluang kita meneruskan lagi sisa umur kita hingga ke saat ini mudah-mudahan peluang yang masih diberikan ini dimanfaatkan sebaik-baiknya untuk kita mempersembahkan sebaik-baik amal dan ia menjadi bekal yang dapat memangkin ketakwaan untuk bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Yang saya muliakan seluruh barisan kepimpinan ahli jabatan kuasa Masjid Al Falah di bawah kepimpinan yang bahagi Tan Sri Muslimin dan Muslimat, ayah-ayah, ibu-ibu yang dimuliakan. pada bulan yang lalu kita bicarakan dua spesies gajah di dunia Loxodonta africana dan Maximus elephas khusus dalam penghayatan peristiwa ashabul fil tentera bergajah Akhirnya kekuatan tentera bergajah yang dipimpin oleh Abrahah dimusnahkan Allah apabila burung-burung yang diutuskan sebagai tentera Allah menggugurkan batu-batu sijil Kita pergi dengan lebih dasar lagi dalam perkongsian yang lalu Batu-batu sijil itu bukanlah kali pertama digugurkan dalam peristiwa azab yang diturunkan kepada tentera Abraha. Tetapi kita temui juga batu sijil ini pernah digugurkan dalam peristiwa hujan batu yang menghujani kaum Sodom. Ayat 83 dan ayat 84 surah Hud. Menariknya di sini daripada kedua-dua peristiwa ini Allah Subhanahu wa taala memberitakan kepada kita menerusi wahyu yang diturunkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam batu-batu sijil itu umpama bulat bukanlah digugurkan secara random tetapi Allah jelaskan musawamatan inda rabbik. Batu-batu itu sudah tersurat nama-nama sasarannya di sisi Allah. Maka sebagai satu renungan yang sangat penting peristiwa yang lalu dengan pertalian perbahasan ilmiah yang kita akan bawakan pada pagi ini seringkali dalam pandangan zahir manusia itu selalu melihat dan menyangka sesuatu yang fizikalnya kecil tidak memberi impak yang besar Sedangkan kekuatan dan kekuasaan yang mutlak itu adalah dengan limpah pemberian dan keizinan daripada Allah. Sekalipun besar fizikal tubuhnya, tetapi kalau Allah tidak mengizinkan kekuatan itu terjadi, maka ia tidak berlaku. Maka satu jawapan balas yang sangat menzahirkan keimanan orang-orang beriman itu apabila diseru hayya 'alas hayya 'alal falah maka jawapannya tidak ada dan upaya tidak ada daya dan upaya melainkan dengan kekuatan yang Allah beri maka kita hadir beribadah dan terus berada dalam keamanan majlis ilmu, ketenangan majlis ilmu ini bukan kerana fizikal kita kuat. Kerana keimanan dan kekuatan itu diizinkan Allah Subhanahu Wa Taala. Itu yang utamanya selain daripada anugerah tubuh badan kita yang yang sihat. Tetapi ramai juga yang sihat tak sampai juga ke sini. Itu yang paling besar sekali. <coughs> Maka pada pagi ini <coughs> kita nak membahaskan ataupun menceritakan satu lagi spesies haiwan dalam pengkelasan serangga untuk pengetahuan muslimin dan muslimat yang dimuliakan haiwan darat yang terbesar yang kita bincangkan pada pertemuan yang lalu adalah gajah. Haiwan darat yang paling kecil dan paling banyak di atas muka bumi ini. Kategorinya adalah serangga. Dan serangga yang kita akan bincangkan pada pagi ini seperti mana tajuknya yang tertera di skrin digital di hadapan para jemaah sekalian saya namakan sebagai rayap. Saya yakin perkataan rayap ini jarang-jarang diungkapkan, jarang-jarang disebut, tetapi orang tua-tua dahulu pernah mengingatkan anak cucunya yang tak tahu balik rumah, lalu disindirnya kau ni asik, merayap aja kerja. Betul tak? setiap hampir setiap episod kuliah kita saya sentiasa menyatakan kredit kepada generasi orang tua-tua terdahulu kerana walaupun mereka tidak berada pada formaliti ilmu yang hebat seperti kita pada hari ini namun bicara mereka itu yang kekal menjadi satu pesanan dan nasihat. Akhirnya pada hari ini bukan sahaja nasihat itu terus menjadi sebutan, menjadi pengulangan. Tetapi setiap baik nasihat itu ia hadir dengan tanggungjawab makna. Maka ia masih relevan dibicarakan sepanjang zaman. Apa itu rayap? Inilah serangga yang bernama rayap. Anai-anai. Muslimin -anai. dan muslimah yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala sekalian. Sudah menjadi satu stigma bahawa Apabila nama anai-anai ini disebut sudah kekal dalam tanggapan kita bahawa anai-anai adalah serangga perosak. Sedangkan para penyelidik di bidang entomologi yang mengkaji spesies anai-anai di dunia sehingga pada ketika ini dianggarkan dalam lingkungan 2900 spesies anai-anai yang telah ditemui di dunia hanya 10% sahaja daripada 2900 anai-anai di dunia 10% sahaja adalah kategori anai-anai perosak 90% berbaki itu bukan anai-anai perosak. Bermakna sepanjang anai-anai sudah menjadi stigma serangga perosak hampir tiada dibicarakan sisi putih anai-anai walaupun anai-anai itu fizikalnya berwarna putih. Dan kita tidak suka-suka untuk membicarakan serangga yang sangat kecil depan pandangan mata ini. Begitulah kalau difikirkan dari hukum akal, bagaimana burung yang diutus Allah boleh bertindak sebagai tentera untuk melawan tentera bergajah. Pada hukum akal, akal tak mampu menyokong kekuatan lahiriah itu. dan peristiwa kehadiran anai-anai hanyalah pada pandangan yang sangat kecil dalam kalangan umat dan tentera Nabi Sulaiman alaihi salam tetapi sewaktu kewafatan Nabi Sulaiman alaihi salam tidak ada seorang pun warga istana yang mengetahui kewafatan baginda itu. Hinggalah tongkat baginda Sulaiman AS itu reput dan patah kerana sudah dimakan oleh anai-anai. Maka dalam keadaan Nabi Sulaiman yang tersungkur ketika tongkat itu patah, barulah jelata ketika itu sedar. Baginda Sulaiman AS sudah pun wafat. Dan Allah rakamkan bagaimana dalam kabinet Nabi Sulaiman yang terdiri daripada jin. Ini kerajaan yang tak pernah dikurniakan pada mana-mana zaman. Melainkan zaman ini sahaja. Sebelum kita pergi dengan lebih jauh lagi. Inilah doa Nabi Sulaiman AS yang Allah rakamkan dalam surah Sad ayat 35. Allah perkenankan dengan limpah rahmatnya, maka dikurniakan kepada Nabi Sulaiman AS itu, seperti mana permintaan baginda itu. Namun, menerusi ayat yang ke-35 surah Sad ini, ada sisi lain yang mendahului keutamaan dan permintaan Baginda Sulaiman alaihi salam itu yaitu adab Nabi Sulaiman alaihi salam memohon doa kepada Allah dengan memulakan permohonan keampunan qala rabbighfirli Inilah sebenarnya sisi adab yang dipaparkan di dalam Al-Quran. Apa jua permintaan dan permohonan kepada Allah itu bukan permintaan itu menjadi keutamaan. Tetapi apabila seseorang hamba itu sentiasa di dalam rahmat ampunan Allah dia tak sempat minta pun Allah beri. Hubungan kemanusiaan pun begitu. Apabila kita terlalu kasih pada manusia, kasih pada anak, kasih pada cucu. Cucu tak minta pun atuk sentiasa bagi. Apatah lagi dengan Maha Pencipta. Maka permintaan Nabi Sulaiman AS yang <coughs> amat besar ini didahui dengan <coughs> permohonan keampunan kepada Allah. Qala Rabbi ufirli. Wahai Tuhanku, ampunilah daku. Nak minta ni, minta ampun dulu. Dan hal yang sama dididik oleh orang tua-tua kita dulu. Sebelum bercakap dengan orang tua kita, Ayah, saya minta maaf Ayah. Betul atau tidak? Hari ini mana dia? Kita cerita dalam kelompok kecil, kita sebagai pemimpin kepada keluarga kita. Isteri kita, anak kita. Hampir hilang perkataan memohon maaf itu sebagai bahasa pengalas sebelum menyatakan sesuatu. Dulu nak melintas depan orang tua tunduk. Tanda hormat dan adab. Hari ini sudah hilang. Dan kita lihat generasi silam, generasi terdahulu bukanlah tinggi pendidikannya seperti kita. Tetapi adabnya luar biasa. Luar biasa. Nabi Sulaiman AS mendahulukan permohonan ampun kepada Allah. Ya Allah, ampunilah daku. Takut-takut yang aku nak minta ni tak sepadan dengan aku. Aku minta ampun dulu. Tetapi itulah bahasanya. Barulah selepas memohon keampunan kepada Allah sebagai adab yang paling tinggi, Baru dinyatakan Wahabli mulka Kurniakanlah kepadaku ya Allah Dengan limpah pemberianmu Sebuah kerajaan La yang bagi li ahadim min ba'di Kerajaan yang aku pohon kepadamu ini Keanggotaannya itu tidak pernah dikurniakan Pada mana-mana zaman innaka antal wahhab sekali lagi diseru dengan sifat Allah yang Maha memberi itu seperti mana diungkapkan wahabli mulkan diulang sekali lagi innaka antal wahhab dan ini sebagai panduan dalam adab kita berdoa kepada Allah azza wajalla maka Allah perkenankan permohonan dan permintaan Nabi Sulaiman AS yang didahului dengan adab dan pengharapan yang sangat tinggi kepada Allah atas limpah kurnia Allah itu maka diperkenankan permintaan ini dan kita lihat kita rujuk dalam ayat yang lain surah yang lain surah tunnamlu surah semut ayat yang ke-17. Ayat ini menjelaskan siapakah yang terdiri dalam kalangan kerajaan Nabi Sulaiman itu. Yang pertama, minal jin. Dalam kalangan umat Nabi Sulaiman AS yang tunduk pada titah perintah Nabi Sulaiman AS itu adalah Jin. dan pangkat jin yang tertinggi di zaman itu namanya Ifrit. Saya balik rumah satu hari anak-anak tengah tengok cerita Syarif filem terbaru. Saya pun duduklah tumpang sekaki. Rupa-rupa watak jahatnya nama Tony Ifrit. Betul-betul jahat lah. Namun jin yang paling tinggi darjat di zaman Nabi Sulaiman, Ifrit. Yang kedua, wal ins. Umat manusia di zaman Nabi Sulaiman itu menjadi keanggotaan kerajaan di zaman itu. Wa tair. Walaupun disebut burung, tetapi bukan hanya burung, tetapi haiwan. Sebab kalau nak sebut satu-satu spesies dalam ayat ni Tak sudah nak sebaca Maka ada kalanya Al-Quran hanya Menyebut sesuatu Perlambangan Tetapi ia mewakili Yang lain Jadi tuan-tuan jangan tanyalah Kenapa dalam Quran sebut anggur Dalam surah Yasin sebut Anggur Tak ada musang king Tak ada buah-buahan tropika ia mewakili walaupun tidak disebutkan kerana itu juga limpah kurniaan daripada Allah fahum yuzaun dan mereka ini kumpulan barisan ketenteraan kerajaan Nabi Sulaiman ini dibentuk dalam satu kumpulan satu batalion tentera ini yang pertama. Yang kedua, Allah kurniakan kepada Nabi Sulaiman AS. Menerusi ayat yang ke-12. Surah Sabah. Dah halang-halang kita sebut tentera Nabi Sulaiman dalam kalangan jin. Yang hari ini mengaku ada jin pun. Tak pernah pula hantar jin tu ke Israel. Kalau jin boleh hantar ke Israel untuk lawan Israel, Iron Dome pun tak boleh detect. Tapi yang mengaku ada jin, pun tak pernah menunjukkan kekuatan itu. Jadi jangan pandai-pandai lah nak bersahabat dengan jin ni. Sebab Nabi Sulaiman AS saja yang Allah berikan kekuatan bahawa jin bekerja di bawah kerajaan Nabi Sulaiman AS. Ayat yang ke-12 dalam surah Saba. Wa li Sulaiman ar shahrun. Allah izinkan Nabi Sulaiman AS salam untuk bergerak berjalan dalam tempoh sepagi pagi sampai tengah hari kelajuan perjalanan itu menyamai jarak sehari perjalanan. Sebulan perjalanan. Maafkan saya. Adapun perjalanan sepetang, petang sampai ke malam, sebulan lagi. Bermakna satu hari perjalanan, jarak dan kelajuan pergerakan Nabi Sulaiman itu menyamai dua bulan perjalanan. Kerana apa? Yang menjadi tentera Nabi Sulaiman juga adalah angin. Hari ni ada supercar, ada hypercar. Semua kereta-kereta yang super dan hyper ni semua sangat sangat lowed, sangat rendah. Tonton bayar 2 juta ringgit. Tapi tonton rasa macam duduk atas jalan. Du macam duduk atas jalan raya. Dia punya feeling dia pada talk dan dia punya intake rasa dia. Lain tak ada. Nak kata comfort tak ada. Supercar tak comfort. Sebab apa rendah? Sebab nak potong? Nak potong angin. Tapi ini cerita bukan potong angin. Angin bawa Nabi Sulaiman AS. Tentera Nabi Sulaiman AS. Yang ketiga. Wa asalna lahu ainal qitri. Nabi Sulaiman itu diberikan kemahiran mewarisi kurniaan Allah kepada bapanya Bapa baginda itu yang bernama Daud alaihi salam Nabi Daud. Kerana Nabi Daud alaihi salam boleh membentuk besi, melentur besi dengan kekuatan fizikal. Walaupun besi itu besi, besi wajah. Besi wajah. Besi padu. Bermakna, dalam industri besi yang Allah kurniakan kelebihan dan ke kepakaran adalah kepada Rasul. Tapi dalam senarai multi millionaire di dunia, industri besi dikuasai oleh Lakshmi Metal. Kau orang Islam. Yang keempat, wa minal jinni maya ya'malu bayna yadayhi Allah jelaskan dalam ayat yang ke-12 adapun jin dan keturunannya itu bekerja dan berkhidmat untuk Nabi Sulaiman AS. itu pun tidak dinoktahkan di situ di hujung ayatnya di hujung di hujung penjelasan situasi itu Allah jelaskan bi izni rabbi dengan izin Tuhan Wa man yazigh minhum an amrina bagi sesiapa dalam kelompok jin yang ingkar nuziquhu min azabis sa'ir akan dikenakan dengan azab yang sangat pedih sebab tu jin tak berani bangkang Nabi Sulaiman alaihi tak berani tetapi dalam peristiwa kewafatan Nabi Sulaiman alaihi jin menyuarakan suara hati para jin tadi. Kalaulah kami tahu Sulaiman dah wafat, kami tinggalkan kerja-kerja ni. Sekejap lagi kita tengok. Kemudian, apa kerja-kerja jin ni? Tugas-tugas jin ni dalam kekuatan ketenteraan Nabi Sulaiman AS. Ayat yang ke-13 menyambung bicara kita pada pagi ini. Ya'maluna ya lahu ma yasha Jin-jin yang berkhidmat di bawah kerajaan Nabi Sulaiman AS ditugaskan sebagai juru bina yang membina bangunan-bangunan yang agam. Mimma harib. Pintu-pintu gerbang. Bangunan-bangunan besar yang ada kubah. Jin dah bina dulu wa dan patung-patung seandainya kita hanya membaca makna perkataan tamathil ini dengan terjemahan patung pada permukaan makna semata-mata akan timbul persoalan yang tidak ditemui jawapannya apakah patung yang diperintahkan oleh Nabi Sulaiman kepada jin untuk dibina itu merupakan satu syariat? ada dua pandangan dalam pentafsiran Pandangan yang pertama, para ulama menyatakan bahawa patung-patung yang dibina oleh jin atas titah perintah Nabi Sulaiman AS itu adalah patung-patung yang berbentuk hidupan yang bukan haiwan. Seperti pokok dan lain-lain binaan. Pandangan yang kedua, Menyatakan bahawa walaupun diperintahkan kepada jin untuk membina patung dan tidak dihadkan bentuk patung itu, tetapi bukan dengan tujuan peribadatan. Nabi Sulaiman AS nak mendidik umat baginda ketika itu, walaupun kamu jumpa patung yang paling besar kerana yang dibina dengan kekuatan jin, ia tetap bukan Tuhan ia adalah patung. Kerana seawalnya patung patung-patung telah dibina di zaman Nabi Nuh alaihi salam. Peristiwa banjir besar yang berlaku itu kerana umat sudah menjadi syirik. Yang asalnya membina patung-patung tugu ingatan kepada orang-orang soleh yang telah meninggal dunia. Tetapi, liciknya maha guru kepada kejahatan iaitu Iblis, dibisikkannya kepada generasi Nabi Nuh AS. Buat apa kamu bina patung-patung tugu ni di satu tempat? Kalau hujan dan panas kan susah nak pergi. Benalah kecil sikit, letak dalam rumah. Dah bina, dah letak dalam rumah. Dibisik lagi. Daripada tengok saja, daripada berdoa. Sembahlah. Jadi jangan cuba-cuba. Nak berkawan. Dan nak JV dengan maha guru kepada kejahatan. Syaitan dan iblis. Dia maha guru. Bukan kita ajar dia. Kita collapse dengan dia. Dan Nabi Sulaiman AS nak memberitahu bahawa ketika mana hud-hud diutuskan. Sebab disebut burung tadi. Dan salah seekor, salah satu spesies burung yang diutuskan oleh Nabi Sulaiman untuk mengintai satu kerajaan yang disebut di dalam Al-Quran sebagai kerajaan Sabak. Dirajai dan dipimpin di bawah naungan Permaisuri Ratu Sabak. Al-Quran tidak menyebutkan namanya, tetapi masyhur disebut dan dipanggil namanya sebagai Balqis. Apabila Hud-Hud membawa berita mengenai Ratu Sabak, kerajaan Sabak yang dipimpin oleh seorang pemaisuri, umatnya ataupun rakyat jelatanya itu menyembah matahari. Nabi Sulaiman AS mempersiapkan segala bentuk titah perintah binaan kepada jin tadi untuk memberitahu kepada sekalian umat ketika itu yang wajib kamu sembah hanyalah Allah. Apa-apa juga kebesaran material, animisma yang kamu lihat dan kamu sangka, itu makhluk Allah. Maka patung dalam makna di sini bukan dengan tujuan penyembahan wajifaning kal wa kudurir rasiat dan bangunan-bangunan besar yang dibina dengan mangkuk-mangkuk dan kawahnya. Ini dengan kekuatan jin saja yang boleh buat di zaman itu. Semina musiman ayah-ayah ibu-ibu yang saya muliakan. Kita kembali fokus setelah mana kita melihat keutamaan dan kelebihan baginda Sulaiman alaihissalam pada limpah perkenan Allah setelah mana permohonan untuk dikurniakan kerajaan yang tak pernah diberikan pada mana-mana zaman ayat yang ke-14 dalam surah sabak setelah kita bacakan terjemahan ayat 12 ayat 13 dan inilah detiknya falamma qadayna alaihi al-maut dan tatkala ataupun ketika telah sampai ketentuan Allah yaitu ajal Nabi Sulaiman alaihis salam Al Imam At-Tabari rahimahullahu taala dalam karya tafsirnya Jami'ul Bayan an Ta'wil Ayil Qur'an yang lebih masyhur disebut dengan Tafsir At-Tabari Ulama tafsir yang wafat pada tahun sekitar 310 Hijrah. Ini antara mufasir yang terawal. Selepas era tabi'at tabi'in. Maka menyatakan di dalam tafsirnya, apabila Allah tentukan kematian, Hatta kepada manusia dan hamba yang dikurniakan dengan kelebihan yang cukup hebat sekalipun, kematian itu pasti sampai. Sebab tidak ada mana-mana kepimpinan dan pemimpin itu lebih hebat daripada keutamaan Sulaiman AS. Bermakna di bumi, raja kepada segala raja adalah Nabi Sulaiman AS. Dan apabila sampai ajal baginda itu, kata Ibnu Jarir At-Tabari, tidak ada siapa pun yang boleh menghalangnya walaupun baginda Sulaiman AS mempunyai kekuatan kerajaan yang luar biasa. Ajal sampai, tetap sampai. Ma ala mautihi Ketika ajal itu sampai, tidak ada siapa pun dalam kalangan warga istana mahupun rakyat jelata ketika itu yang tahu. Inilah sebenarnya permohonan dan permintaan Nabi Sulaiman AS yang memohon kepada Allah agar kematian dan kewafatan baginda itu dirahsiakan agar terbukti dalam kabinet Nabi Sulaiman yang pelbagai lapisan jenis dan entiti kejadian tadi yang paling tinggi dan paling berkuasa adalah jin. Nabi Sulaiman memohon kepada Allah agar kewafatan baginda itu dirahsiakan supaya nak bagi tahu kepada kita hari ini hatta jin pun tak tahu perkara yang gaib. Di mana buktinya? Penghujung ayat ini Allah rakamkan suara hati jin. Falamma kharrat baynatil jin. Ketika mana Sulaiman alaihissalam itu tersungkur ketika tongkat baginda itu patah. Tabaynatil jin. Ketika itulah baru jin sedar. King kita dah wafat. Apa dia sebut? Allau kanu ya'lamun al-ghaib ma labisu fil azabil muhin. Kalau kita tahulah Sulaiman dah wafat dah mangkat, kita tinggalkan aja kerja ni. Jin takkan pernah ikhlas. Jadi jangan pandai-pandai nak kawan dengan jin. Kerana fizikal jin yang sebenarnya jin dia tetap jin. Jin tetap jin. Al-Quran menggambarkan, kalaulah jin tahu Nabi Sulaiman dah mangkat, dah wafat. Titah perintah untuk membina gedung-gedung bangunan yang besar tadi, ditinggalkan saja. Tapi sebab takut kepada Nabi Sulaiman AS, separuh nyawa pun tetap dibina. Tetapi menarik di sini apa yang kita nyatakan dengan fokus untuk kita bincangkan adalah rayap kewafatan baginda alaihissalam Sulaiman alaihissalam ini hanya diketahui setelah mana tongkat baginda itu patah berapa lama? Al-Quran tidak membicarakannya tetapi dalam tafsir Al-Hafiz ibn Kathir rahimahullah ta'ala saya nyatakan di sini dalam tempoh kewafatan Nabi Sulaiman AS sehingga tongkat baginda itu patah, geput sudah berlalu dalam tempoh setahun bermakna Nabi Sulaiman kekal di atas takhta baginda itu Lalu kalau kita tanya, tak reput ke jasad baginda itu? Itu kuasa Allah. Beristiwa ashabul kahfi pun, 300 tahun, ini baru setahun. Ini kuasa Allah. Tetapi, ada banyak sisi pengajaran yang boleh diambil itibar. Tetapi, dalam kekuatan umat dan tentera Nabi Sulaiman daripada sekecil-kecil saiz tubuh, sehinggalah kekuatan yang besar jin, yang mengumum kewafatan Nabi Sulaiman itu adalah sang rayap. Aneh-aneh. Kalau saya tak susun tajuk ni dengan bahan-bahan yang ada yang sudah di dikaji oleh para penyelidik, saya pun tak dapat hayati apa yang orang tua-tua sini dahulu. Kau ni asyik merayap aja. Rupa-rupanya merayap itu adalah daripada perkataan rayap dan rayap itu merujuk kepada anai-anai. Dalam ayat yang ke-14 surah Sabah ini, anai-anai itu disebut sebagai Dabbatul Ard. Cuba lihat pada skrin yang saya besarkan ni. Ni. Madallahum ma ala mautih, tidak ada siapa pun yang dapat mengetahui kewafatan Nabi Sulaiman itu illa dabbatul ardi ta'kulu min sa'atah sehinggalah dabbatul ard memakan tongkat Nabi Sulaiman maka anai-anai disebut dalam ayat 14 surah Sabah ini sebagai dabbatul ard saya tunjukkan di sini ini perkataannya yang lebih besar lagi dan kita selalu dengar diperingatkan perkataan mengenai perkataan dabbah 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 ni mengenai hadis akhir zaman dan kita terjemahkan dabbah ni dabbatul arni sebagai haiwan yang melata betul tak kita selalu dengar terjemahan tu kan tetapi al-Quran menyebutkan dalam peristiwa ini spesies serangga yang memusnahkan yang memakan tongkat Nabi Sulaiman tadi namanya dabbatul arni Orang tua-tua dulu sebut rayap. Istilah yang lebih istimewa lagi anai-anai. Maka kalau nak sebut perkataan dabbatul ard diterjemahkan dengan sifat serangga ini, anai-anai tadi, mana lebih? Mana lebih eksklusif? Nak dilihat pada sifatnya. Sudah pasti rayap sebab disamakan rayap tu dengan manusia yang tak tahu duduk diam, yang tak tahu balik rumah. Seperti anak-anak yang tak pernah berhenti bergerak. Bermakna definisi orang tua-tua dulu, lebih tepat walaupun istilah anak-anak itu lebih eksklusif. Saya selalu menyebutkan, orang tua-tua dahulu sangat hebat dan sangat pintar. Kerana kehidupan mereka dengan alam itu seumpama adik-beradik. -adik. Beradik, mereka betul-betul mengakrabi alam. Berbanding dengan anak kita, cucu kita. Masuk kereta je. Ni. Tahu-tahu dah sampai destinasi je. Dia pun tanya, Tok dah sampai Tok? Dia tak tengok kiri, tak tengok kanan. Dunia dia, dalam ni je. Berbeza. Sangat berbeza. Jadi apa yang disebut oleh orang tua-tua dahulu, walaupun sebagai satu ungkapan, tetapi relevansi makna dan zamannya tetap segar. Persoalannya pada pagi ini. 7-6 minit. Makanan nampak dah sedia tu kan? Jadi tak boleh panjang-panjang. Persoalannya adalah adakah anai-anai itu adalah semut? Ini persoalan. Adakah anai-anai itu adalah semut? Sebab ada juga disebut anai-anai itu dengan makna semut putih. Jawapannya, anai-anai bukan dalam kategori semut. Ini perbezaannya. Dari sudut anatomi, dan taksonominya, anai-anai berbeza dengan semut. Bermula daripada antena depannya, sesungutnya, sampailah ke bahagian belakang tubuhnya. Ini perbezaan anai-anai dan semut. Kalau kita jumpa serangga yang merayap kan, tetapi antenanya, dia punya sesungut, dia tu ada siku, ha, itu semut. Apa jenis sekalipun. Apa spesies sekalipun. Anai-anai. Dia punya antena. Dia punya sesungut depan tu. misalnya dia tu. Dia tak ada siku. Dia lurus macam tu. Dan yang kita lihat. Anai-anai yang saya tunjuk gambarnya tadi. Ha ni. Yang putih ni. Anak-anak yang berwarna putih badannya ini adalah terdiri daripada kasta pekerja ataupun tentera dalam koloni anai-anai. Kesemua dalam kasta ini adalah buta. Hanya berhubung melalui ferman. Iaitu kimia yang dihasilkan dan akhirnya berinteraksi dengan sesungut tadi. Saya nak tunjukkan pada pagi ini, inilah kitaran anak-anak yang kita tak perasan. Ini. Anak-anak induk sama ada pada kasta raja ataupun pemaisuri akhirnya akan menjadi Kelkatu Sekali lagi, orang tua-tua dahulu selepas hujan mereka akan pasangkan lampu dan di bawah lampu tu letak besin yang ada air. Kelkatu apabila jatuh dalam besin tadi, dia tidak akan berupaya untuk terbang keluar dan akan mati dalam besin tersebut. Supaya apa? Kelkatu induk yang menjadi anak-anak eh, induk yang menjadi kelkatu tadi akan terbang selepas hujan, akan masuk ke dalam rumah duduk di belakang pintu, dalam almari, belakang almari, belakang kayu, yang akhirnya akan mem, membiak. Allahu Akbar. Tetapi bila saya cerita depan anak saya, dia tanya saya, Ayah, anak-anak ini putih macam mana kerkatu ni hitam? Kita jawab bulan depan. InsyaAllah eh. Aku lukau lihazah wa li walakum. Yang baik itu datang dari Allah SWT. Yang kurang itu datang daripada kelemahan diri di saya sendiri. Inilah paparan yang sangat hebat dan sangat mengujakan di dalam Al-Quran walaupun pada episod kerajaan yang sangat hebat tetapi yang hadir untuk mengumumkan kematian sang raja itu hanyalah serangga yang tak dipandang dengan pandangan mata utama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.